Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Desa bin Cik Abu, pengerusi Pak P, mengucapkan selamat datang ke Desa Kedah Seberang Paya Kecut. Penduduk Desa Kedah ini terdiri daripada 48 buah rumah. Kehadiran semua penduduk terdiri daripada 288 orang. Ingin memberitahu kemudahan dalam Kedah ni, surau, dewan, pusat ilmu, padang mainan, padang bola, bengkel dan lain-lain lagi lah. Desa Kedah ada mengusahakan peternakan kambing, lembu, kola ikan, ayam itik dan sebagainya. Kedah Seberang Paya Kecut juga menyediakan dalam bidang pendidikan untuk anak-anak dalam Kedah seperti kelas tuition, kelas agama dan kelas perduaan. Ingin beritahu, di sini juga terdapat usahawan krepek pisang, kedai runcit dan juga bengkel. Moto kami ialah semangat, perpaduan dan kecemerlangan.